Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Ranis Samira binti Rusli S71966. Pada hari ini, kumpulan saya akan membentangkan satu kajian yang telah kami kaji iaitu kajian tahap kesedaran politik dalam kalangan pelajar Universiti Malaysia Terengganu selepas pilihan raya umum yang ke-15. Politik merupakan proses dan institusi yang digunakan oleh sekumpulan individu untuk membuat keputusan yang kolektif, pengagihan kuasa dan pengurusan sumber dalam masyarakat. Ini bermaksud sebarang proses ataupun membuat keputusan ataupun Uh, menggubal dasar akan melibatkan beberapa institusi antaranya adalah kerajaan, parlimen ataupun peranan wakil rakyat itu sendiri. Dari segi konteks moden, politik ini merupakan uh, proses yang melibatkan kerjasama antara hubungan antarabangsa. Okey, kita akan lihat kepada kesedaran politik iaitu tahap pemahaman dan minat individu tentang isu-isu yang berkaitan dengan politik. Kita menilai, kita kena faham ataupun Uh, sejauh mana mereka faham uh, uh, dan uh, minat mereka kepekaan mereka tentang isu-isu politik yang berlaku di negara kita. Untuk kita kaitkan dengan pelajar universiti, kajian ini dibuat untuk uh, menilai sejauh manakah uh, pemahaman uh, pelajar universiti Malaysia Terengganu ini uh, selepas pilihan raya yang ke-15 diadakan. Hal ini adalah kerana mereka memandang Pelajar universiti ini merupakan generasi yang akan datang yang bakal memimpin negara kita dan boleh mencorakkan lagi hala tuju masa depan negara kita sendiri. Untuk pernyataan masalah pula, uh, kami dapat mengenal pasti sebenarnya uh, pelajar ataupun rata-rata uh, generasi akan datang ini sebenarnya uh, kefahaman mereka sangat rendah dengan uh, politik Susulan dengan pindaan persekutuan yang melaksanakan undi 18 dan pendaftaran pemilih secara automatik pada tahun 2022, kami mendapati tidak semua yang uh, melaksanakan undi 18 ini berdasarkan pemahaman mereka sendiri. Mungkin mereka terpengaruh dengan media-media uh, yang negatif tentang politik tersebut ataupun pengaruh-pengaruh buruk daripada rakan mereka sendiri. Jadi, uh, masalah inilah untuk kita bendung kerana mereka tidak faham mereka tidak memahami tentang isu yang berlaku tentang politik tetapi mereka uh, cepat terpengaruh dengan rakan-rakan sebaya mereka ataupun mereka terlalu uh, mengikuti kempen-kempen uh, tanpa usul periksa yang lebih terperinci jadi tujuan uh, kajian ini dilaksanakan adalah untuk kita kenal pasti faktor-faktor kesedaran politik dalam kalangan pelajar UMT selepas pilihan raya umum yang ke-15. Selain itu mereka kita juga akan mengenal pasti faktor-faktor pertubuhan politik, uh, mengenal pasti faktor-faktor hubungan sosial yang berlaku dalam kalangan pelajar UMT ataupun kita dapat kenal pasti juga faktor-faktor keluarga dalam kalangan pelajar UMT dan kita dapat juga kenal pasti faktor-faktor media politik yang berperanan dalam kalangan pelajar UMT terdapat lima persoalan kajian yang kami dapati semasa menjalani kajian ini. Antaranya adalah apakah tahap kesedaran politik dalam kalangan pelajar UNT selepas PRU15? Adakah pernyataan dalam pertubuhan politik akan pengaruh tahap kesedaran politik pelajar UMT? Ataupun bagaimana hubungan sosial ini boleh mempengaruhi kesedaran politik dalam pelajar UMT? Selain itu, kami juga mendapati apakah peranan latar belakang keluarga untuk membentuk lagi kesedaran politik dalam diri pelajar ataupun dan yang terakhir yang kami dapati adalah sejauh manakah media politik ini memainkan peranan untuk mempengaruhi lagi mereka tentang kesedaran politik. Dan ini berlaku selepas uh, pilihan raya umum yang ke-15. Dan semasa kami menjalani kajian ini, kami juga telah mencapai beberapa objektif kajian antaranya adalah mengenal pasti tahap kesedaran politik, menilai pengaruh pertubuhan politik terhadap tahap kesedaran politik, mentafsir ataupun menganalisiskan lagi peranan hubungan sosial, mengenal pasti peranan keluarga dan menilai sejauh mana media politik ini berperanan untuk mempengaruhi kesedaran politik pelajar UMP. Dan uh, situasinya masih sama uh, ia di, ia dinilai selepas pilihan raya umum yang ke-15 kami juga mengemukakan beberapa hipotesis kajian dan antaranya H1 terdapat hubungan yang signifikan antara penyertaan dalam pertubuhan politik dan tahap kesedaran politik pelajar JNT selepas PRU 15. H2 terdapat hubungan yang sangat signifikan antara hubungan sosial dan tahap kesedaran politik selepas PRU 15. H3 terdapat hubungan yang sangat signifikan antara pengaruh keluarga dan tahap kesedaran politik selepas PRU 15. Dan yang terakhir, hipotesis yang terakhir iaitu H4 terdapat hubungan yang signifikan signifikan antara pendedahan media politik dan tahap kesedaran politik selepas PRU15. Seterusnya kita akan lihat kepada kepentingan kajian ini pada masa yang akan datang ataupun pada masa kini. Sebenarnya dengan adanya kajian seperti ini kita dapat menyumbang dari segi pengetahuan akademik di mana pengetahuan itu lebih meluas kepada uh, semua masyarakat ataupun semua pelajar yang yang sedang mengkaji lagi tentang uh, masalah kesedaran ini dan secara tidak langsung apabila kajian ini lebih diperluaskan lebih mendalam dan lebih terperinci ia dal dalam uh, secara tidak langsung ia juga membantu pembuat dasar dan pihak universiti untuk membuat sesuatu keputusan mungkin sesuatu keputusan untuk dibuat itu uh, mereka perlu menilai ataupun memikirkan secara jauh apakah kebaikan dan keburukan ataupun apa ramalan mereka berdasarkan kajian-kajian yang telah dikemukakan. Okey, seterusnya kita juga boleh dapat memperkasakan media sebagai saluran media politik di mana media politik ini media pada masa kini, media masa pada masa kini kita boleh dijadikan sebagai saluran media politik di mana mereka berperanan untuk menyiarkan lagi isu-isu yang berkaitan dengan politik supaya Uh, rakyat uh, tidak kira uh, yang sudah berusia ataupun generasi masa yang akan datang ataupun masa kini akan lebih peka terhadap isu-isu yang berlaku uh, di uh, yang terjadi di uh, yang terjadi dalam uh, bidang politik di negara kita secara tidak langsung mereka uh, yang uh, berfokuskan kepada generasi akan datang ini boleh lagi mencorakkan hal tujuh masa depan negara kita. Kita akan lihat definisi istilah dahulu. Untuk kesedaran politik dia merujuk kepada tahap pengetahuan, kefahaman, minat dan kepekaan seseorang itu terhadap isu-isu yang berkaitan dengan politik. Maksudnya mereka mengikuti sebarang isu-isu yang berkaitan dengan politik yang terjadi di negara kita. Okey, kalau dari segi operational pula pengetahuan politik ini adalah kita lebih berpengetahuan ataupun mencari lagi memperluaskan lagi pengetahuan kita tentang politik seterusnya minat terhadap politik iaitu mungkin kekerapan mereka untuk mereka menyertai kempen-kempen politik ataupun perbincangan yang uh, politik uh, anjurkan ataupun kita boleh mengemukakan uh, pendapat kita sebagai seorang uh, rakyat ataupun uh, sebagai uh, Rakyatlah uh, terhadap uh, apa yang berlaku di negara kita tentang politik. Seterusnya sikap terhadap politik iaitu mungkin persepsi ataupun pandangan terhadap politik uh, secara individu dan tingkah laku politik iaitu mereka mungkin berkongsi maklumat tentang politik uh, melalui media masa. mungkin mereka akan menyiarkan uh, beberapa yang berkaitan uh, beberapa perkara yang berkaitan dengan politik yang berlaku di negara kita melalui uh, men, uh, melalui uh, laman sosial uh, menerusi aplikasi Facebook Instagram dan sebagainya seterusnya kita akan lihat kepada uh, yang seterusnya Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syahidah binti Anilin Nizam, S70973 akan menerangkan tentang sorotan Literature. Pendekatan teori yang digunakan ialah teori sosialisasi politik menurut Ismail et al. 2021, teori kognitif sosial menurut Bandura 1986, teori identiti politik menurut Masya 1980. Seterusnya ialah kajian lepas. Kajian di UPM, keluarga dan persekitaran sosial memainkan peranan penting dalam memupuk kesedaran politik pelajar. Pelajar sering berbincang tentang isu politik bersama keluarga lebih cenderung minat pelajar terhadap politik menurut Ismail et al. 2021. Kajian lain, penyertaan pelajar dalam pertubuhan NGO memberi peluang kepada pelajar untuk peroleh pengalaman yang berguna. Melalui pelibatan ini, pelajar dapat meningkatkan tahap kefahaman Terhadap struktur dan isu politik yang berlaku di negara kita menurut Rahim dan Zainudin 2019. Dari segi pendidikan formal pula, Pahanan 2020 menjelaskan bahawa khusus berkaitan kenegaraan dan sivik yang ditawarkan di peringkat universiti dapat membantu membentuk asas pengetahuan pelajar dalam sistem politik di Malaysia. Pelajar dapat pendedahan melalui pelajaran formal ini lebih memahami hak dan tanggungjawab sebagai warga negara. Menurut Faisal et al 2021 dapati bahawa lepas pelaksanaan undi 18 ada berlaku peningkatan minat dalam kalangan pelajar terhadap proses pilihan raya tetapi terdapat sebahagian daripada mereka masih kurang memahami konsep asas seperti peranan wakil rakyat dan sistem demokrasi yang sebenar Seterusnya, lompang atau gap terdapat lima lompang yang terkandung dalam kajian ini. Yang pertama adalah kekurangan kajian di UMT. Kebanyakan kajian lepas tertumpu kepada universiti utama seperti UM dan USM. Seterusnya, kurang kajian pasca PRU 15 selepas pelaksanaan undi 18 pengundi automatik. Banyak kajian lepas masih berpandukan situasi sebelum dasar ini dilaksanakan. Hal ini kerana kurang pemahaman terkini terhadap impak sebenar dasar ini kepada golongan muda. Yang ketiga, kaedah analisis analisi statistik Kajian terdahulu lebih kepada deskriptif seperti taburan frekuensi dan min. Masih kurang penggunaan analisis inferensi seperti regresi linear atau kolektif yang boleh memberi pemahaman yang mendalam. Yang keempat, kajian melihat kesemua faktor secara kolektif masih berkurang. Kajian lepas cenderung menilai faktor seperti keluarga, media sosial dan pertubuhan secara berasingan. Kajian ini cuba melihat semua faktor secara serentak dan holistik. Yang terakhir, faktor demografi kurang diberikan perhatian secara signifikan. Yang terakhir ialah kerangka konseptual kajian. Pemboleh upah yang bersandar yang terlibat dalam kajian ini adalah tahap kesedaran politik merujuk kepada sejauh mana pelajar memahami, mengambil tahu serta terlibat dalam isu-isu politik pemboleh ubah bebas yang terdapat dalam kajian ini terbahagi kepada empat iaitu pertumbuhan, hubungan sosial, keluarga dan media. Pemboleh ubah moderator pula adalah faktor demografi seperti jantina, etnik, tahun pengajian serta bidang pengajian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Izzati Hanani dan saya akan berbentangkan bab metodologi. Yang pertama adalah reka bentuk kajian. Kajian ini menggunakan data bentuk berbentuk kuantitatif uh, yang berbentuk tinjauan. Reka bentuk ini dipilih kerana ia membolehkan penyelidik mengumpul data secara sistematik dan bersuktur. Seterusnya adalah populasi dan sampel. Keseluruhan pelajar UMT adalah seramai 11,421 orang dan kami menggunakan kaedah persampilan rawak mudah orang soal selidik disebabkan secara di atas talian tanpa mengkhususkan kepada mana-mana kumpulan yang tertentu. Bagi menentukan saiz, sampel yang sesuai, kami merujuk kepada jadual kerja dan morgan iaitu seramai 372 pelajar telah melengkapkan soal selidik yang diedarkan. Seterusnya adalah instrumen kajian. Instrumen utama kajian ini ialah soal, soal selidik yang berstruktur yang dibina menggunakan Google Form. Soal selidik tersebut terbahagi kepada enam bahagian utama yang dirangka berdasarkan sorotan literatur dan objektif kajian. Bahagian A mengandungi lima item berkaitan maklumat demografi responden seperti jantina, etnik, bidang pengajian dan tahun pengajian serta pekerjaan penjaga. Bahagian B sehingga bahagian F pula terdiri daripada item-item mengukur tahap kesedaran politik pelajar daripada pelbagai dimensi iaitu faktor perhubungan, faktor hubungan sosial, faktor keluarga dan juga faktor media seterusnya pengumpulan data. Data dikumpul secara atas talian melalui Google Form. Pautan soal sedikit diadakan kepada pelajar secara terbuka selama 16 hari iaitu dari 15 Mei 2025 sehingga 30 Mei 2025. Pelajar diberi penerangan yang ringkas berkaitan objektif kajian dan penyertaan mereka adalah secara sukarela. Mereka dijamin bahawa semua data adalah rahsia dan hanya digunakan untuk tujuan akademik semata-mata akhir sekali adalah analisis data. Data kajian dianalisis menggunakan perisian SPSS dan MS melibatkan kedua-dua statistik, deskriptif dan inferensi. Analisis kebolehan kepercayaan dilakukan ke atas instrumen kajian menggunakan pekali Cronbach Alpha. Bagi mengesahkan kesesuaian data untuk analisis statistik parametrik, ujian kenomelat turut dilaksanakan dengan merujuk kepada nilai skuinus dan kurtosis bagi setiap pembeli ubah. Ujian T dijalankan bagi mengenal pasti perbezaan tahap kesedaran politik mengikut jantina, manakala ujian ANOVA digunakan untuk mengkaji perbezaan berdasarkan tahap pengajian dan program pengajian. Selain itu, analisis, analisis korelasi Pearson digunakan untuk mengenal pasti kekuatan uh, dan arah hubungan antara faktor-faktor seperti pertubuhan, hubungan sosial keluarga dan media terhadap tahap kesedaran politik pelajar. Bagi menilai sumbangan setiap faktor secara serentak terhadap kesedaran politik pelajar, analisis regresif linear berganda turut digunakan sebagai teknik analisis lanjutan. Saya Nur Ani Syuhada binti Ruslan s 69914 Saya akan membentangkan bab 4 dapatan. Yang pertama, jadual 1 jantina responden. Seramai 372 responden telah menjawab dan memulakan soal selidik. Seramai 229 orang atau 61.6% adalah responden perempuan manakala selebihnya adalah responden lelaki. Jadual 2 etnik responden. Majoriti responden ialah 160 responden atau 51.1% ialah etnik Melayu manakala selebihnya adalah responden daripada etnik India, China dan lain-lain. Jadual 3 bidang responden. Majoriti responden iaitu seramai 207 orang atau 55.6% ialah daripada bidang sains sosial manakala selebihnya adalah daripada bidang sains dan teknologi. Jadual 4 tahun pengajar responden. Majoriti responden iaitu 143 orang atau 38.4% iaitu daripada pelajar tahun 2 manakala selebihnya adalah tahun pengajian daripada tahun 1 dan tahun 3. Jadual 5, pekerjaan penjaga responden. Majoriti responden iaitu 120 orang atau 32.5% iaitu kaki kerajaan dalam pekerjaan penjaga pelajar. Manakala pekerjaan penjaga yang lain iaitu kaki tangan swasta, bekerja sendirian, petani, nelayan dan buruh serta pesara dan tidak bekerja dan lain-lain. Jadual 6. Ujian keboleh percayaan Dapatan menunjukkan nilai perkali keboleh percayaan alfa iaitu 0.990 melebihi 0.7 maka boleh dirumuskan bahawa item-item bagi mengukur pemboleh ubah kesedaran politik boleh dipercayai dan boleh digunakan dalam kajian sebenar. itu. Jadual tujuh, ujian kenormalan. Bagi pemboleh ubah kesedaran politik, nilai skewness ialah 0.975 manakala nilai kurtosis adalah negatif 0.9412. Kedua-dua pengukuran tersebut berada dalam julat antara negatif 1 sehingga positif 1. Maka boleh dirumuskan bahawa data bagi pengukuran pembolehubah ubah sosial ekonomi berada dalam taburan normal membolehkan ujian parametrik dijalankan. Jadual 8 Tahap Kesedaran Politik Dapatan menunjukkan tahap kesedaran politik pelajar UMT berada pada tahap rendah iaitu min 2.789 sisi yang iawai 1.98 dapatan juga menunjukkan faktor-faktor yang mempengaruhi kesedaran politik iaitu faktor pertumbuhan hubungan keluarga dan media juga pada tahap yang rendah. Jadual 9 perbezaan kesedaran politik mengikut demografi jantina. Dapatan menunjukkan terdapat tiada perbezaan signifikan iaitu di mana T adalah 0.756 signifikan 0.450 tahap kesedaran politik antara pelajar lelaki min 2.889 sisi hampir awal 2.880 dan pelajar perempuan min 2.728 sisi hampir awal 1.993. Jadual 10, perbezaan kesedaran politik mengikut demografi bidang pengajian. Dapatan menunjukkan terdapat perbezaan signifikan T0.495, signifikan 0.621 tahap kesedaran politik antara pelajar bidang pengajian saya susun, min 2.835, yang bawah 2.031 dan pelajar bidang pengajian sains dan teknologi min 2.732 dan sisi yang bawah 1.9. Jadual 11. Perbezaan kesedaran politik mengikut demografi etnik. Dapatan menunjukkan tidak terdapat perbezaan signifikan iaitu F2.704, sisi P0.045 tahap kesedaran politik pelajar mengikut faktor etnik. Dengan kata lain tahap kesedaran pelajar Melayu, pelajar Cina, pelajar India dan lain-lain adalah hampir sama. Jadual 12. Perbezaan kesedaran politik mengikut demografi tahun pengajian. Dapatan menunjukkan tidak terdapat perbezaan signifikan F28.016 CMPW 0.001 tahap kesedaran politik pelajar mengikut faktor tahun pengajian. Dengan kata lain, tahap kesedaran politik pelajar tahun 1, tahun 2 dan tahun 3 adalah hampir sama. 2.13, perbezaan kesedaran politik mengikut demografi pekerjaan penjaga. Dapatan menunjukkan tidak terdapat perbezaan signifikan F 1.458, sisi yang 0.215 tahap kesedaran politik raja mengikut faktor pekerjaan penjaga. Dengan kata lain, tahap kesedaran politik tidak kira latar pekerjaan penjaga seperti kaki tangan kerajaan, kaki tangan swasta, bekerja sendiri, petani, nelayan, buruh serta pesara tidak bekerja dan lain-lain adalah hampir sama. Cerdong 14 hubungan faktor perubahan hubungan sosial, keluarga dan media dengan kesedaran politik. Faktor pertubuhan mempunyai hubungan yang kuat dan signifikan dengan kesedaran politik iaitu R0.943 signifikan sama dengan 0.01. Ini bermakna pertubuhan memainkan peranan penting dalam mempengaruhi kesedaran politik pelajar. Gaduh 15, kesan faktor pertumbuhan, hubungan sosial, keluarga dan media Dengan kesedaran politik. Hasil analisis RAC menunjukkan bahawa daripada keempat-empat faktor yang dikaji, hanya faktor hubungan sosial memberi sumbangan yang signifikan terhadap pembentukan kesedaran pelajar politik. Ini menunjukkan bahawa pelajar yang mempunyai hubungan sosial dan sokongan keluarga yang kuat cenderung untuk lebih sedar tentang isu-isu politik. -isu. -isu. Keseluruhan dapatan kajian untuk menentukan faktor penentu terhadap keseluruhan politik pelajar dipaparkan secara terperinci dalam model akhir tersebut. Saya Nik Muhammad Adha Hasif bin Muhammad Rafi S70369. Saya akan membincangkan bahagian bab 5. Yang pertama ialah perbincangan dapatan. Berdasarkan kajian, didapati bahawa tahap kesedaran politik pelajar UMT masih lagi di tahap yang rendah, walaupun mereka berada di persekitaran yang akademik. Melalui analisis regresi, hanya dua faktor yang mem memberi kesan signifikan. Yang pertama ialah aa, keluarga dan yang kedua ialah hubungan sosial. Ini menunjukkan bahawa pengaruh daripada ibu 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 bapa dan rakan-rakan lebih membentuk kesedaran politik berbanding media sosial atau penlibatan dalam pertumbuhan. Dapatan ini selari dengan teori CV Voluntarism dan teori pengaruh sosial yang menekankan supaya hubungan rapat dan komunikasi dalam membentuk sikap politik belia. Seterusnya, implikasi dapatan. Terdapat dua implikasi dapatan dari sudut praktikal dan dari sudut bidang kajian. Yang pertama ialah dari sudut praktikal. Secara praktiknya, dapatan ini memberi isyarat bahawa universiti perlu ubah pendekatan bukan hanya bergantung pada ceramah atau bahan bacaan semata-mata. <coughs> Aktiviti seperti forum interaktif dan libat urus bersama keluarga keluarga lebih sesuai untuk menyemai kesedaran politik dalam kalangan pelajar. Yang kedua pula ialah dari sudut bidang kajian. Dari sudut akademi, kajian ini menyumbang kepada sosiologi politik dan pendidikan sivik. Ia menyokong teori menyatakan bahawa hubungan interpersonal lebih berkesan daripada pengaruh media atau pertubuhan rasmi dalam membentuk kesedaran politik. Seterusnya ialah rekomendasi. Terdapat dua. Yang pertama ialah cadangan amalan dan yang kedua ialah cadangan kajian lanjutan. Yang pertama ialah cadangan amalan. Antara cadangan utama kami ialah mewujudkan forum interaktif melibatkan pelajar, pensyarah dan ibu bapa untuk berbincang isu politik secara terbuka universiti juga boleh menggunakan media sosial rasmi secara kreatif sebagai contoh dengan infografik, video pendek atau kuis berkaitan politik. Pertubuhan pelajar pula perlu diperkasakan dengan bimbingan untuk anjuran program sivik dan ibu bapa juga perlu dilibatkan dalam aktiviti luar kelas yang bersifat pendidikan sivik. Yang kedua ialah Cadangan kajian lanjutan. Untuk kajian lanjutan, disarankan agar penyelidik seperti kami ini uh, berbuat uh, kajian berbentuk kualitatif bagi memahami lebih mendalam uh, pengalaman dan pandangan setiap pelajar. Skop kajian juga boleh diperluaskan lagi ke universiti yang lain, termasuk swasta dan dari pelbagai zon kajian yang berulang selepas peristiwa penting politik seperti PRU juga boleh menilai perubahan kesedaran dari semasa ke semasa. Secara keseluruhannya, kajian ini telah berjaya mengenal pasti aa, tahap dan faktor-faktor yang mempengaruhi kesedaran politik aa, pelajar UMT. Walaupun berada di IPT, kesedaran politik pelajar masih lagi rendah dan faktor keluarga serta hubungan sosial didap didapati yang paling dominan. Oleh itu kami menyarankan agar usaha peningkatan kesedaran politik perlu fokus kepada interaksi sosial dan pendekatan berkomuniti, bukan semata-mata sebagai penyampaian maklumat secara sehala. Sekian saja daripada kami semua. Sekian terima kasih.